itulah yang dikatakan serenge yang besar terhadap orang Islam yang orang Islam dikatakan dikepung ataupun dilikung di Madinah kena duduk di dalam kawasan orang-orang kafir mari nak serai walaupun pada ayat pada awal surah ni tak ada royak hubungnya dengan peperangan tapi royak di ayat lepas pada berlalunya beberapa ayat sehingga Allah Subhanahu Wa Ta'ala firman laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah bagi kamu semua wahai umat Islam pada diri Rasulullah perbuatan Rasulullah dan semua tingkah laku yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah contoh teladan bagi kamu jadi ayat ni Allah Taala selit di tengah-tengah ha peperangan ha, Bukan khas semaya saja, posa saja, gotu saja tapi duduk di tengah-tengah ha peperenge dan serenge Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Sedara sedari yang dikasihi selian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Pagi hari ini kita masuk surah baru pula Iaitu surah Al-Ahzab Surah Al-Ahzab adalah surah yang ke-33 Diturunkan di Madinah adanya 73 ayat. Allah Subhanahu wa taala firman di dalam surah Al-Ahzab adalah menjadi pengajaran kepada kita semua untuk kita ambil isi-isi kandungan yang Allah Taala firman guna di dalam hidup kita. Mengandungi sejarah-sejarah yang berlaku terutamanya Al-Ahzab satu peperangan yang dinamakan Al-Ahzab ataupun satu nama lagi iaitu Al-Khandaq iaitu ketika Nabi berada di Madinah orang-orang kafir yang nak serai orang-orang Islam di Madinah dengan bersatunya mereka daripada kumpulan tu kumpulan ni itulah dinamakan ahzab kalau satu kumpulan dalam bahasa Arab dia panggil hizbun dan satu pak, satu pati. Hizbun. Rama-rama ataupun banyak-banyak parti, banyak-banyak kumpulan, jamuk dia, iaitu Ahzab. Jadi, di situlah berlaku satu serengi pada zaman Nabi dahulu. Maka Nabi tanya para sahabat, macam mana nak buat? Lalu itulah, ada seorang-orang muda namanya Salman Al Farisi radhiyallahu anhu. Orang muda dia royak show di dalam mesyuarat Nabi. Dia katanya kita gali parik lah Gali tanah di keliling Madinah. Supaya kita buat apa? Perakak. Kalau dia orang nak serai kita, dia akan jeluh masuk di dalam Parik itu. Ha, dia tak boleh naik dah. Ha, inilah Nabi pun terima pendapat daripada Salman Al-Farisi maka itulah yang dikatakan serenge yang besar terhadap orang Islam yang orang Islam dikatakan dikepung ataupun dilikung di, di Madinah kena duduk di dalam kawasan orang-orang kafe mari nak serai walaupun pada ayat pada awal surah ni tak ada ayat hubungnya dengan peperangan tapi royak di ayat lepas pada berlalunya beberapa ayat sehingga Allah Subhanahu wa taala firman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah bagi kamu semua wahai umat Islam pada diri Rasulullah perbuatan Rasulullah dan semua tingkah laku yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah contoh teladan bagi kamu jadi ayat ni Allah Ta'ala selik di tengah-tengah ha peperengi. Ha, bukan ha semaya saja, poso saja, gotu saja. Tapi duduk di tengah-tengah ha peperengi dan serengi yang dilakukan oleh orang-orang kafir dan Nabi buat keputusan pesan mana. InsyaAllah lepas badan ini kita akan belajar dan kita akan tahu satu persatu dan kalau kita tengok di dalam suratul ahzab ni sebab-sebab boleh turun ayat memang banyak. Gotu, gani, gotu, gani banyak yang berlaku. Dan peristiwa hubungnya dengan nabi sendiri tu masya-Allah banyak. Dalam dalam surah ni. Patut bila kita perhati surah ni hampir-hampir semua ayat dia berakhir dengan baris dua belakang. Cuba kita perhati, nah. Inna Allah kana aliman hakima. Ha. Bawa maki ayat yang kedua. Inna Allah kana bima ta'amaluna khabira. Ha, ayat tiga. Wa kafa billahi wakila. Jadi, yang akhir dengan baris dua. Lepas tu ada alih. Baris dua ada alih. Baris dua ada alih. Ini nak ayat katanya kesenian yang ada di dalam Quran ni. Masya Allah. Lepas tu, perkataan eh, dalam Suratul ahzab yang Allah Taala sebut ni banyaknya iaitu nyo, ghafur. Ghafur artinya Tuhan yang amat pengampun. Nah, saya tak ada nak hurai seso banyak, tapi nak ayat katanya bila kita perhati suratul ahzab ni, ha hijab pun ada dalam tu, ha isteri nabi pun ada dalam tu, ha 10 golongan manusia yang Allah Taala janji nak masuk syurga pun ada di dalam tu. Ha tu. Banyak. Jadi hari pagi hari ini sebagai mukaddimah. Saya baca di dalam Pimpinan Ar-Rahman muka 900. Mukaddimah Suratul Ahzab. Surah ini diturunkan di Madinah. Mengandungi 73 ayat. Dinamakan Suratul Ahzab. Artinya apa? Perihal pasuk ke, pasuk ke tentera yang bergabung. Union. Orang-orang kafe Penang dia untuk nak Kerenyik Orang-orang Islam Nak kerenyik Nabi lah na. Para sahabat Yang duduk di Madinah pada waktu tu Kerana kesohnya Ada disebut Ada disebutkan pada ayat 9 Hingga ayat 25 Yang ada Panjir cerita dia untuk mengingatkan orang-orang yang berimeh supaya bersyukur kepada Allah Ta'ala yang telah menyelamatkan mereka dari siangnya tentera musuh itu yang telah mengepung. Mengepung ni maknanya likung tak? Bandar Madinah dengan tujuan hendak menghancurkan Islam dan umat Islam. Intisari kandungannya dengan secara reka umum walaupun nak tidak secara leik sosok tapi dengan secara umumnya macam ni lah. Pada awal surah ini Allah Taala memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya tetap teguh mematuhi perintahnya dan jangan menurut kehendak dan tipu helah kaum kafir dan orang-orang munafik yang banyak hasut teh dan angkaranya. Ya, puak-puak munafik, puak kafir ni leliam li banyak. Gotu, goni gotu, goni. gani dan diperintahkan supaya baginda menurut apa yang diwahyikan. Ana setengah-setengah yang diwahyukan. Ha, perkataan eh, dalam bahasa Melayu lah ni guna wahyi. Sebab yang ambil daripada wahyu tu, hak kita selalu duduk sebut wahyu-wahyu, dia sebut sebagai, dia jadi tapsak lalu katanya, wahyi. Ilmu wahyi. Nah, kita kenapa hal eh, tu? Nah, ilmu wahyu tu. Kepadanya serta berserah bulat-bulat kepada Allah Azza wa Jal. Kemudian ditegaskan, bahawa sebagaimana Allah Ta'ala tidak menjadikan dua hati bagi seseorang manusia. Maka demikianlah manusia itu hendaklah mempunyai satu tujuan dalam hidupnya iaitu menyembah Allah yang Maha Esa dan menurut hukum syariatnya. Ha ni jelas-jelas kan? Tak ada orang ada, ada dua hati dalam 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 tubuh dia. So, so hati belaka. Ni adalah tujuan walaupun pada zahirnya kita tengok nampak katanya eh tu herayat dua hati tak mungkin sama sekali. Tapi nokny orang ni yakna ada tuk jin uik kemah dengan akidah dia jangan loklek loklek kau tu kau ni kau tu kau ni sebab manusia so hati maka so ya Allah so tuhanlah ha gitulah kerana tauhid dan syirik iman dan kufur taat dan maksiat tidak dapat berhimpun dalam hati yang satu disebabkan tiap-tiap satunya berlawan berlawan ni dengan yang lain setelah menerangkan tentang masalah zihar dan soal anak angkat lalu ditegaskan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih berhak dihormati dan dikasihi serta dipatuhi perintahnya oleh orang-orang yang beriman lebih daripada diri dan kemahuan mereka sendiri dan isteri-isteri baginda hendaklah dihormati sebagai ibu sendiri. Ha nah, ni ada juga hukum hubungnya dengan anak angkat. Ya ada juga ha zihar ada ada lain dan anak angkat iaitu nya zaid bin harithah nah zaid nabi ambil sebagai anak angkat sehingga nabi tukar nama bakor dia zaid bin muhammad nah pada awal-awal dulu sebab nabi saya kepada zaid nama dia zaid bin harithah bila nabi tukar sebab nak tukar bakar tu. Ha ni lah. Masuk di dalam orang-orang kita hendak tukar bakar. Wallahu alam lah ia kena top dengan kot mai negeri sie. Iaitu nya bining apabila gicot tabian dengan tok laki tukar bakar jadi bakar tok laki. Padahal hak sebenar dalam Islam ni tiap-tiap orang dia kena guna nam sekun kong poh, Dia ben gapo, benti gapo. Hak tu hak kena Patu berlaku di dalam zaman Nabi. Nabi tukar Zaid bin Muhammad. Lepas tu, Nabi royak pula kepada orang ramah. Allah Ta'ala tegur Nabi. Jangan tukar bakar orang. Okay? Dia nama gapa? Nama tu? Apa ni? Uh, itu apa? Dia bakar gapa? Bakar tu? Yang di tukar. Lepas tu, soal lagi. Apabila Zaid tu yang menikah dengan Zainab. Zainab binti Tijah Nanti cerita dia panjang hubungi dengan ayat-ayat ni. Zainab ni dia kena ke Nabi. Dia nak serah diri kepada Nabi. Masa dia ada anak muda lagi. Tapi dengan sebab Nabi tengok Zaid. Eh Zaid tak menikah lagi. Tanya Zaid. Zaid pun nak menikah tak? Zaid duduk dia. Sebab Zaid ni dia adalah hamba zaman dulu. Zainab ni orang orang kena mu'ah e, di dalam sangkum. Nabi rayak kepada Zainab menikah dengan Zaid. Hati Zainab ni duduk dengan Nabi, dia nak menikah dengan Nabi. Tapi dengan sebab kerencai wasa malu kepada Nabi, maka jadilah nikah antara Zaid dengan Zainab. Duduk tak lama, cerah. Sebabnya berita di dalam rumah tangga hidup tak senang di antara Zaid dengan Zainab. Allah Taala firman dalam surah al-ahzab juga falamma qada zaidun minha wa taran zawajnakaha tu hai sebut sore nama sahabat ada di dalam Quran falamma qada zaidun minha wa taran ketika ataupun setelah zaid cera dengan isterinya maka kami kami iaitu nya Allah menikahkan Zainab dengan mung selalu hai hey Rasulullah Zainab teriak suka hati dia dengan sebab Allah Taala lah yang menikahkan dia dengan nabi. Ha nah, ni peristiwa yang berlaku juga. Lepas tu berlaku di zaman Arab pada zaman itu bining anak pera, bining anak angkat ni tak boleh nikah dengan apa? Dengan pok angkat. Cuba kita gambar eh? Nabi ni sebagai pok angkat kepada Zaid. Orang Arab dia anak angkat ni adalah anak sungguh. Bila anak angkat pergi nikah dengan mana-mana orang Tino setelah cerai dah. Orang Tino tu tak boleh nikah dengan pak angkat. Hak tu lelaki dia. Allah Taala lop lang semua. Jenis-jenis pasang -jenis, angkat ni, anak angkat, adik angkat, kakak angkat, tempat kita jarang nak berlaku macam ni. Tapi ikut Malaysia, ikut Indonesia, oh itu anak angkat saya. Itu abang angkat saya. Ha tu. Sebab apa? Sebab dia pergi, dia tu katanya ni support dengan kakak dia, support dengan adik. Support dengan pak, support dengan mak. Jadi baik, kadang-kadang lebih pada waris lagi. Ha tu setengah-setengah Arab pada Zami dulu dia tu dia pergi katanya dah kita jadi mak angkat, akak kakak angkat. Maka hara support dengan adik beradik dah. Tak boleh hidup nikah dengan dia, tak boleh apa. Allah Taala hapuhkan benda-benda ni yang dinamo dalam bahasa Arab iaitu nya tabanni nanti kita akan boleh ngaji juga At-Tabanni, iaitu nya angkat thu katanya orang-orang tu supaya dengan adik kita, kakak kita, mak kita boleh dak sebab itulah nabi apabila dia ambil zaid sebagai anak angkat dia, dia tukar abaka, zaid bin Muhammad Allah taala lagi benda-benda bahasa ni ah ha, baca pula dah ada masa sikit lagi Setelah menerangkan tentang masalah uh, Baca dah ni dah Baca sekali lagi tak apa Setelah menerangkan tentang masalah zihar dan soal anak angkat Lalu ditegaskan bahawa Nabi Muhammad SAW Lebih berhak dihormati dan dikasihi Serta dipatuhi perintahnya Oleh orang-orang yang beriman Lebih daripada diri dan kemahuan mereka sendiri Dan isteri-isteri baginda Hendaklah dihormati sebagai ibu sendiri Ini pun jelas juga hubungi dengan bining-bining Nabi tiap-tiap orang tak boleh nikah dah dengan orang lain selepas daripada Nabi mati dianggap sebagai ibu orang Islam ha, ni, itulah mengenai soal harta pusaka ditegaskan bahawa yang berhak mewarisi hanyalah kerabat sendiri ha, ni, berlaku juga tak di kalangan orang-orang Islam hasaka, haga tu, siapa yang berhak terima saka sedang orang-orang yang tidak ada Pertalian kerabat orang yang tak jadi waris warah maka mereka tidak berhak mewarisinya tak berhak untuk terima saka nah, kalau nak wui kepada dia boleh wui masa tekah duit hidup tu boleh orang yang bukan waris warah kita tak ada kena sikit habuk dengan, apa ni daging darah maka boleh kita wui kepada dia tapi bawah lepas pada mati orang yang berhak terima saka iaitu orang yang jadi waris warah hak rapat Nah, gitulah. Nah, kecuali jika hendak diberi ha tu. Jika, jika hendak diberi kepadanya sesuatu dengan mana-mana jana yang dimenangkan oleh ugamu, maka yang demikian dibolehkan. Kemudian diterangkan perihal isteri-isteri Nabi. Oleh kerana kedudukan ke mereka amatlah tinggi dan tanggungjawab mereka amatlah berat berbanding dengan isteri-isteri orang Islam isteri yang lain. Maka Allah Ta'ala perintahkan Nabi Muhammad SAW supaya baginda memberi mereka memilih salah satu dari dua jalan. Kalau mereka mementingkan kemewahan dunia, maka cara yang demikian tidak sesuai dengan kehidupan Nabi dan dengan keadaan mereka sebagai isteri-isterinya. Ha ni panjang juga ni dah. Saya kalau boleh nak wui semua orang perempuan pakat dengar ayat ni berlaku. Sebab apa berlakunya satu peristiwa isteri-isteri Nabi sendiri pakat mari likum Nabi. Nak apa? Sebab dak kita tengok orang tu orang ni kaya. Kalau kita kecek bahasa mudah-mudah ni nak we gambar. Oh, bini dia tu tengok ni. Gelai tangi ni. Tah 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 banyak. oh, gelai apa ni tadi tekok ni. Berak. Ada cicing lagi, gotu lagi, nok gotu lagi, banyak. Jadi bini-bini Nabi setengah lah bukan semua. Mari duduk mitok dengan Nabi. Nabi we supalah kita dengan enak tu timah tu. Ha tu gotu gani. Nabi duduk dia. Eh lagu mana? Allah Taala pun waktu turun ayat. Kalau sekiranya mung nak cerah semua pun cerah sekali guh wahai Nabi. Tak sedap padu. Rano ni siapa jadi begitu mo ni. Nak kepada dunia dah. Dan nak duduk dengan Nabi kena sabarlah. Nabi dia tidak memiliki harta yang sangat banyak. Tapi siapa nak masuk syurga sekali dengan Nabi, maka sabarlah hidup dia. Jangan duduk peraturan, jangan duduk nak kepada ke dunia A, eh. go to, go ni, ni. Bukan arti katanya reda nak duduk dalam keadaan miskin. Tapi, duduk. Sekadar katanya hidup atas muka dunia. Lagu tu maka lagu tu lah. Itulah, Siti Aisyah radhiyallahu anha. Dia ya, raya katanya 10 tahun dia ya duduk dengan Nabi di Madinah. Dia tak biasa tidur atas lembek. Dia tak biasa tidur atas lembek tebal. Dia tidur atas, apa? Atas tikar kerah. Selama 10 tahun dia ya duduk dengan Nabi. Masya Allah. Inilah bila kita perhati keadaan macam ni, gamalah katanya kita hidup atas dunia pun lagu tu lah lebih kurang. Nah. Kalau mereka mementingkan kemewahan dunia, maka cara yang demikian tidak sesuai dengan kehidupan Nabi. Dan dengan keadaan mereka sebagai isteri-isterinya. Ini Allah tegur ni lah, Isteri-isteri Nabi. Bila ayat tu turun, pak, pakat reti belakang. Teriak belakang. Jangan duduk Tuang Nabi. Jangan duduk gotu tu, gotu, ni, tu, ni. Banyak kalau doa. Dan kerana itu mereka akan diberi sagu hati dan diceraikan dengan cara yang baik. Kalau Nabi nak cerah. Tapi Nabi tak cerah tak? Soalnya okay, hak Nabi cerah. Itu pun Nabi rojok selalu. Iaitunya Hafsah binti Umar radhiyallahu anhuma. Itu ha, pun. Jadi, gambar orang ada cerah bini ni. Lagu mana ada, eh? Nabi pun ada juga berlaku Nabi besok cerah bini Tapi Jibra'i mai raya kepada Nabi Rajak ha. Rajakkanlah dia Sebab apa? Sebab keadaan tengkriat Di antara Nabi dengan Umar sebagai pok kepada Hafsah Mai dia raya Nabi ada gapo masalah Cuba raya Nabi kadang-kadang bu bukan dia tak si raya sangat masalah dalam keluarga. Tapi untuk selesaikan masalah, tengok ni. Radak Nabi sendiri pun kena duk rabai kurang rusik kepada Tok Tua. Iaitunya sahabat karibnya Umar. Akhir sekali Nabi rajuk semula. Habsah. Kalau pula mereka sedia hendak hidup secara sederhana serta menurut jalan yang diredai oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya serta mengutamakan nikmat kemewahnya pada hari akhirat. Maka mereka akan beroleh balasan yang tidak ada bandingannya. Akhir sekali tak? Setelah itu Allah Taala menegaskan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Rasulullah serta menjadi kesudahan nabi-nabi seluruhnya khatamun nabiyyin. Yakni nabi yang akhir sekali tidak ada nabi dan rasul sesudahnya. Ha ni dengan dia rekah dengan secara serekah-rekah tapi isi kandungan yang ada di dalam surah ni insya-Allah kita akan belajar akan dengar satu persatu berhubungnya dengan ada hukum, ada contoh, ada tegur, ada suruh dan sebagainya. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. warahmatullahi wabarakatuh.